Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua sihat dan bersemangat untuk meneruskan pelajaran. Saya, Cikgu Aini Salbiah binti Mahidin dan Cikgu dibantu oleh Cikgu Saripah serta Cikgu Azrul Hisham. Apa khabar semua? Cikgu harap anda semua kekal sihat dengan mengamalkan langkah-langkah keselamatan, terutamanya di saat negara sedang berjuang untuk memutuskan rantaian COVID-19. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan mempelajari tajuk reka bentuk elektrik tingkatan 2. Cikgu pasti murid-murid telah mempelajari topik ini di sekolah sebelum ini dan sesi pembelajaran ini diharapkan akan dapat meningkatkan lagi kefahaman murid-murid semua. Pada sesi pembelajaran hari ini, murid-murid akan mempelajari berdasarkan standard pembelajaran yang berikut, iaitu mengenal pasti dan menjelaskan elemen yang terdapat di dalam sistem elektrik, iaitu sumber, medium, beban dan kawalan. Di samping itu, cikgu juga akan menunjukkan cara reka bentuk litar peralatan elektrik dari aspek keselamatan, kedudukan peranti dalam litar dan sambungan litar. Pada akhir pembelajaran hari ini, cikgu harap murid-murid akan dapat pertama, menyenaraikan 4 elemen utama dalam sistem elektrik dengan tepat. Setelah anda mengetahui keempat-empat elemen utama ini, tidak cukup lengkap jika anda tidak dapat menerangkan maksud setiap elemen utama itu. Apakah ciri-ciri yang ada dalam setiap elemen utama berserta fungsi dan contoh setiap elemen sistem elektrik dengan betul? Selepas itu, cikgu juga akan menerangkan aspek yang diambil kira dalam mereka bentuk litar peralatan elektrik. Harap murid-murid semua dapat bersedia dengan alat tulis serta buku latihan untuk mencatat nota penting dan menjawab soalan yang akan cikgu berikan. Jadi murid-murid, kita akan mempelajari satu persatu dan cikgu harapkan anda semua dapat mencapai kedua-dua kriteria kejayaan ini dan anda dikira telah mencapai standard pembelajaran pada hari ini. Murid-murid, dapatkah anda bayangkan kehidupan kita tanpa elektrik? Pada zaman sebelum wujudnya kemudahan tenaga elektrik, manusia terpaksa menggunakan pelita minyak tanah untuk mendapatkan cahaya pada waktu malam. Kini, tenaga elektrik menjadi tunjang kehidupan manusia berikutan dengan ledakan teknologi secara global yang mana elektrik menjadi salah satu pemangkinnya. Cuba anda semua bayangkan dunia tanpa elektrik. Ya, pasti kehidupan kita menjadi sukar, bukan? Oleh itu, kita hendaklah menggunakannya dengan cermat dan sentiasa menjimatkan tenaga elektrik dengan menutup semua suis sekiranya peralatan elektrik tidak digunakan. Ini juga dapat mengelakkan berlakunya pembaziran tenaga elektrik. Murid-murid, mari kita belajar dengan lebih mendalam berkenaan dengan elemen yang terdapat dalam sistem elektrik. Sistem elektrik merupakan sistem yang sentiasa dekat dengan kita. Boleh dikatakan pelbagai alatan yang kita gunakan di dalam kehidupan seharian menggunakan sistem elektrik. Contohnya, kipas angin dan penghawa dingin menggunakan tenaga elektrik. Jadi, kita tidak dapat lari dari menggunakan sistem elektrik. Baiklah murid-murid, apakah elemen utama yang ada dalam sistem elektrik?
Ya. Bagus bagi yang telah memberi jawapan yang betul. Mari kita pelajari satu persatu. Dalam sistem elektrik, terdapat empat elemen utama yang perlu kita kenal pasti dan boleh menjelaskan dengan tepat. Okay, elemen pertama ialah sumber. Elemen yang kedua ialah medium. Dan seterusnya, beban dan yang terakhir adalah kawalan. Cikgu harap anda semua boleh menyebut keempat-empat elemen sistem elektrik yang cikgu nyatakan dengan tepat dan betul. Cikgu akan terangkan satu persatu setiap elemen ini. Kita mulakan dengan sumber. Sumber adalah punca pengeluaran tenaga elektrik ataupun pembekal tenaga elektrik. Contohnya, seperti jana kuasa, bateri, solar dan sebagainya. Contohnya, kalkulator yang selalu murid-murid bawa ke sekolah. Pernahkah anda terfikir bagaimana boleh timbul nombor pada paparan skrin apabila anda menekan nombor pada papan kekunci? Ada sesuatu yang membekalkan tenaga sehingga terpaparnya nombor pada paparan skrin. Tenaga itu datangnya daripada bateri yang digunakan dan juga tenaga solar yang diperolehi dari cahaya matahari. Murid-murid, sumber tenaga elektrik terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama ialah sumber yang boleh diperbaharui dan yang kedua ialah sumber yang tidak boleh diperbaharui. Bolehkah anda terangkan kepada cikgu perihal jenis-jenis tenaga tersebut? Baiklah, cikgu akan terangkan berkenaan jenis-jenis tenaga tersebut. Sumber tenaga yang boleh diperbaharui ialah sumber yang boleh digunakan semula dan boleh digunakan secara berulang kali. Bekalan tenaga ini tidak akan habis dan akan kekal selamanya. Maksudnya, sumber ini sentiasa ada. Mari kita lihat sumber yang pertama iaitu air. Bekalan elektrik diperolehi dari sumber air yang ditakungkan di empangan dan dialirkan melalui turbin, generator, transformer dan seterusnya melalui kabel penghantaran tenaga elektrik. Sumber elektrik di negara kita terhasil daripada jana kuasa tenaga hidroelektrik. Baiklah. Cikgu ada menyebut tentang transformer tadi. Bolehkah anda nyatakan apakah fungsi transformer di dalam proses penjanaan tenaga elektrik melalui hidroelektrik? Ya, tepat sekali. Bagus murid-murid yang baru menjawab soalan cikgu dengan tepat dan betul. Tahniah cikgu ucapkan. Mari kita teruskan murid-murid. Sumber seterusnya adalah sumber yang berpunca daripada matahari. Contohnya panel solar yang terdapat kebanyakannya di atas bumbung rumah. Cahaya matahari yang dipancarkan akan memberi tenaga kepada panel solar untuk menghasilkan tenaga elektrik. Sumber-sumber lain adalah angin, yang menggunakan kincir angin dan sumber terbaru menggunakan ombak sebagai sumber tenaga elektrik. Cikgu ada menyatakan tadi, sumber terbaru dalam menghasilkan tenaga elektrik adalah ombak. Penjelasan yang lebih mendalam boleh ditonton melalui video ini.
Harapan cikgu, melalui video ini, murid-murid akan lebih faham bagaimana ombak menjadi sebahagian daripada sumber elektrik. Baiklah, kita teruskan dengan sumber yang tidak boleh diperbaharui. Sumber yang tidak boleh diperbaharui ialah sumber bekalan yang akan habis dan tidak boleh dikitar semula. Maksudnya, sumber ini sekiranya digunakan secara berterusan, akan habis apabila tiba masanya. Contohnya seperti petroleum, arang batu, gas dan tenaga nuklear. Keempat-empat bahan yang cikgu nyatakan di sini menghasilkan tenaga elektrik melalui pembakaran yang menghasilkan haba panas dan wap air. Jadi, kesimpulannya ada dua jenis sumber, iaitu sumber yang boleh diperbaharui dan sumber yang tidak boleh diperbaharui. Elemen kedua adalah medium. Medium merupakan perantara antara sumber dan beban bagi mengalirkan arus elektrik. Contohnya, anda ada sumber iaitu bekalan elektrik dan anda ada beban. Medium berada di antara sumber dan beban. Jika tiada medium, sumber tidak dapat membekalkan tenaga elektrik kepada beban. Dan jika tiada medium, beban tidak mendapat bekalan elektrik. Medium terbagi kepada dua jenis, iaitu medium berwire dan medium tanpa wire. Contohnya, penyedut hampa gas. Penyedut hampa gas merupakan beban. Sumber adalah tenaga elektrik yang disalurkan menggunakan wire yang kita boleh kategorikan sebagai medium. Bagi peralatan elektrik tanpa wire contohnya, seperti penyedut hampa gas tanpa wire yang mana tenaga elektrik dibekalkan melalui bateri yang terdapat di dalam penyedut hampa gas tersebut. Baiklah, elemen yang ketiga ialah beban. Apakah yang anda tahu berkaitan beban? Ya, bagus murid-murid yang telah memberi jawapan yang tepat dan betul berkenaan beban. Beban merujuk kepada sebarang peralatan elektrik yang disambungkan pada litar elektrik untuk membolehkan peralatan elektrik berfungsi dan beroperasi. Mari kita lihat pula kesan yang akan dihasilkan oleh beban. Beban akan menghasilkan kesan. Antara kesan yang dihasilkan oleh beban ialah cahaya. Cahaya terhasil daripada mentol dan lampu. Selain itu, beban juga menghasilkan kesan putaran. Motor elektrik yang terdapat di dalam peralatan elektrik menukar tenaga elektrik kepada tenaga kinetik. Contohnya, kipas angin. Bila ada tenaga elektrik, bilah kipas akan berpusing dan menghasilkan putaran. Beban juga boleh menghasilkan kesan bunyi apabila tenaga elektrik ditukarkan kepada tenaga bunyi seperti radio, loceng dan siren. Pula pada elemen yang keempat iaitu kawalan. Kawalan bermaksud pengawalan arus elektrik secara selamat iaitu dengan cara memutus dan menyambungkan litar.
Kawalan elektrik dapat dilakukan sama ada secara manual atau automatik. Dalam situasi ini, jika tenaga elektrik terlebih disalurkan pada peralatan elektrik akan rosak. Peralatan elektrik tersebut tidak dapat menampung sumber tenaga elektrik yang tinggi melebihi kapasiti yang ditetapkan. Seperti mana yang cikgu nyatakan tadi, kawalan elektrik dapat dilakukan secara manual dan automatik. Contohnya, jika dilihat pada gambar serika ini, suhu boleh dikawal secara manual. Suhu juga boleh dikawal mengikut jenis fabrik. Bagi kawalan suis secara automatik, contoh paling mudah ialah pemutus litar pada unit kawalan elektrik di rumah kita. Murid-murid boleh bertanya kepada bapa, di manakah terletaknya unit kawalan elektrik di rumah murid-murid? Cikgu harap semua murid boleh faham dan dapat membezakan keempat-empat elemen elektrik yang telah cikgu nyatakan. Seterusnya, mari kita lihat bagaimana reka bentuk litar peralatan elektrik dihasilkan. Reka bentuk litar pada sesuatu peralatan elektrik dapat ditunjukkan menerusi tiga aspek, iaitu aspek pertama ialah keselamatan. Aspek kedua ialah kedudukan peranti dalam litar dan yang terakhir ialah sambungan litar. Dari aspek keselamatan, contohnya periuk nasi elektrik telah direka bentuk dengan ciri-ciri keselamatan dan ianya amat penting kerana dapat melindungi pengguna. Ini juga dapat mengelakkan periuk nasi itu daripada berlakunya litar pintas. Litar elektrik periuk nasi terletak di bahagian bawah periuk. Kedudukan litar elektrik adalah tersembunyi, tidak dapat dicapai tangan dan tidak terdedah. Reka bentuk seperti ini bertujuan untuk melindungi pengguna dan peralatan daripada berlakunya litar pintas di samping melindungi keselamatan pengguna daripada terkena renjatan elektrik. Seterusnya, aspek kedua ialah kedudukan peranti dalam litar. Contohnya, periuk nasi elektrik. Reka bentuk dan kedudukan peranti-peranti yang terdapat seperti sensor tekanan, sensor suhu dan elemen pemanas diletakkan bersama dengan litar elektrik. Reka bentuk ini bertujuan untuk menjimatkan ruang, selamat dan lebih kemas serta menarik. Faktor-faktor ini menjadikan reka bentuk litar itu sesuai untuk tujuan komersial. Baiklah murid-murid. Aspek seterusnya adalah berkenaan reka bentuk sambungan litar. Reka bentuk sambungan litar elektrik pada komponen atau peranti akan disusun mengikut fungsi yang dikehendaki. Terdapat pelbagai jenis litar dalam penyambungan litar elektrik, antaranya termasuklah litar tertutup, litar buka, litar pintas dan litar bypass. Murid-murid, mari kita selami satu persatu. Yang pertama, litar tertutup. Litar ini mempunyai satu kitaran lengkap, pergerakan arus, voltan dan kuasa dalam satu litar elektrik. Contohnya, mentol akan menyala apabila suis ditekan.
Keadaan ini berlaku apabila arus dapat mengalir dengan lengkap dan membolehkan mentol menyala. Litar buka ialah litar yang tidak mempunyai satu kitaran lengkap bagi arus, voltan dan kuasa dalam satu litar elektrik. Contohnya, mentol tidak menyala kerana suis dibuka atau wire terputus. Keadaan ini berlaku apabila arus tidak dapat mengalir dan terputus serta menyebabkan mentol tidak menyala. Litar pintas berlaku apabila wire positif yang bocor bersentuhan dengan wire negatif yang bocor tanpa melalui mentol iaitu beban. Wire positif dan wire negatif yang bersentuhan itu akan menghasilkan percikan bunga api dan akan menyebabkan kebakaran dan kerosakan pada peralatan elektrik. Setelah kita lihat jenis-jenis sambungan litar, apakah yang murid-murid rasa kesilapan yang boleh berlaku dalam penyambungan litar? Mari kita lihat. Antara kesilapan yang sering berlaku dalam sambungan litar ialah litar salah keputupan dan litar arus bocor. Litar salah keputupan ialah sambungan yang tersalah pasang pada litar elektrik. Contohnya, LED tidak akan menyala kerana kaki ketod disambungkan pada punca positif bateri. Sepatutnya, kaki ketod disambung pada punca negatif bateri. Seterusnya, murid-murid sekalian, mari kita lihat pula berkenaan dengan litar arus bocor. Litar arus bocor terjadi apabila berlakunya kebocoran arus pada wayar hidup dengan badan logam perkakasan elektrik. Oleh itu, kita hendaklah sentiasa berhati-hati apabila mengendalikan perkakasan elektrik, terutamanya semasa membuat pendawaian elektrik sama ada di bengkel maupun di rumah bagi mengelakkan berlakunya perkara-perkara yang tidak diingini. Murid-murid yang dikasihi sekalian, sebagai pengukuhan, cikgu mahukan murid-murid semua menjawab soalan yang diberikan ini dalam buku latihan. Kemudian, apabila telah siap, bolehlah berbincang jawapannya bersama guru RBT di sekolah. Soalan-soalannya ialah, yang pertama, namakan empat elemen sistem elektrik yang telah anda pelajari pada hari ini. Yang kedua, jelaskan keempat-empat elemen yang terdapat dalam sistem elektrik yang anda pelajari pada hari ini. Soalan ketiga, berikan tiga aspek yang perlu dititik beratkan dalam mereka bentuk litar elektrik. Senaraikan soalan-soalan ini dalam buku latihan dan bincang bersama guru anda. Sehingga kita berjumpa lagi, kekal sihat, pastikan penjarakan sosial, sentiasa menjaga kebersihan dan kesihatan diri serta selamat maju jaya.